Okey. Yang pertama, halia. Kat rumah siapa tak ada halia? Ah, semua rumah patutnya ada halia, tak banyak pun sikit ada halia kan. Okey. Halia ni kan yang kita ambil bahagian dia punya kalau kita kata rhizome tu dia punya ubinya lah. Ah, ubinya daun dia dengan bunga. Ah, apa orang buat untuk daun? Daun halia. Kalau kita kalau kita bakar ikan apa semua kan kita guna daun halia tau. Lepas tu bunga halia, bunga halia pernah nampak tak bunga bunga halia? Boleh dimakan macam sama juga dengan bunga kunyit. Ah boleh dimakan ah. Bunga lengkuas semua boleh dimakan itulah yang untuk awet muda tu tak? Ha, jadi kalau kita sendiri tanam ada bunga tu wah bonus ah awet muda. Ha, jadi kalau kita tengok kandungan dalam halia itu ada gingerol, ha, gingeron, ada vitamin C, ada magnesium dan ada antioksidan. Ha, jadi khasiat untuk halia ni dia adalah sebagai anti radang, pemanas badan, ha. melancarkan peredaran darah lah sebab dipemanaskan. Ha, jadi kalau kita Uh, apa ni kalau kita ada angin dalam badan ke kembung ke apa kan kita boleh buat air halia atau kita makan halia. Jadi halia ni kita boleh pelbagai kan. Nah, kita bukan ambil halia tu kita buat uh, kita buat air dia saja ke, kita buat uh, apa ni uh, kita buat masak macam tu kan. Kita boleh pelbagai kan halia ni tau. Jadi kalau macam halia kita nak buat minyak halia pun boleh. Macam mana nak buat minyak halia? Mesti ada carrier oil. Sangat mudah. Dekat rumah mesti ada minyak kelapa. Siapa rajin tanak sendiri? Minyak kelapa tanak sangat bagus untuk digunakan sebagai carrier oil. Jadi halia tu kau letaklah dekat dalam satu botol kan. Kalau mana separuh minyak, separuh letak halia tu biarkan saja. Letaklah dekat tepi tingkap ke macam tu kan sebab dia nak ada macam matahari tu sikit kan. Ha. Letak saja dekat tepi tingkap tu biarkan dia berbulan-bulan pun. Jadi minyak halia tu bukan setakat kita boleh buat sapuan. Kita boleh minum. Ha, kita selalu lupa benda tu kau buat masak, mana kau boleh makan kan? Nah, ha. kita boleh buat minum. Kita boleh buat sapu, kan? Lepas tu ha, kalau macam halia-halia uh, uh, ni kalau macam kita nak buat apa Aa, kita nak buat apa kombuja boleh kita nak buat kefir, boleh hmm apa tu akal boleh kan jadi halia banyak sangat kita boleh gunakan banyak sangat sebagai satu ramuan ubat dekat rumah kan jadi halia ni dibantu apa halia ni dibantu cegah sesema batuk sakit tekak masalah sendi Aa, kalau kolesterol tinggi sangat dan pencernaan yang lemah Tapi agak-agak siapa yang tak boleh makan uh, Halia Ada kan orang tak boleh makan halia Kerana halia ni Dia uh, apa ni ad, uh, Kandungannya ada sedikit sulfur lah, Dia tak ada tinggi sangat uh, Jadi kalau orang yang yang Tak boleh digest sulfur uh, Halia dia jangan makan uh, Macam mana nak tahu Dia tak boleh digest sulfur Kalau dia Makan something benda tu tak boleh keluar daripada badan dia. Dia makan halia, badan dia bau halia. Dia makan telur, badan dia bau telur. Dia makan pun benda tu dia tak boleh digest, dia metabolism dia tak boleh digest kan. Ha, jadinya dia tak boleh keluar daripada badan. Jadi kalau dia makan, kalau macam dia makan halia, Uh, Salfur pada dalam itu, dia tak boleh keluar jadi angin dia jadi lagi teruk. Uh, jadi semua kita kena perhatikan diri kita lah. Memang ada lah orang yang macam tu. Kata, uh, orang kata kalau angin-angin uh, minum air halia. Saya dah buat air halia dah. Uh, tapi boleh minum lagi teruk. Uh, itu maknanya tak boleh. Ha? Okay so kita yang tentukan pandang kita. Okay.